Nama saya Ang Kong Yu. Saya kini berkhidmat di SJKC Beihua, Kota Tinggi, Johor. Saya mengajar mata pelajaran Bahasa Malaysia tahun 5 dan topik yang saya mengajar ialah kata hubung pancangan relatif dan kata hubung pancangan complement. Kelas hari ini kita menggunakan cara frog VLE. Bagi siapa-siapa yang tak dapat, tak ingat ID dengan password, sila rujuk pada kad anda. Sekarang kita tengok, cikgu cari site yang cikgu bina itu. Murid-murid, mari kita tengok video di bawah dengan teliti, kemudian menjawab soalan yang dikemukakan oleh cikgu. Okey. Tengok video ni. Hai murid-murid, hari ini kita akan menerangkan mengenai kata hubung. Sila berikan perhatian. Siapa pernah dengar kata hubung? Baiklah, mari kita bersama-sama memahami apa itu kata hubung. Kata hubung ialah perkataan yang digunakan untuk menggabungkan satu, perkataan dengan perkataan. Dua, rangkai kata dengan rangkai kata. Ketiga, ayat dengan ayat. Antara contoh kata hubung ialah dan, kerana, sambil, lalu, yang, manakala, meskipun, dan banyak lagi. Bolehkah anda senaraikan yang lain? Okey, Manjula? Agar? Kecuali? Tetapi. Okey, betul. Okey. Bagus, anda semua sudah mula memahami sedikit mengenai kata hubung. Okey, mari kita pergi lebih mendalam lagi. Okey, kata hubung dibahagikan pada? Tiga. Okey, kata hubung pasangan, kata hubung pancangan, gabungan. Okey, bagus. Tuliskan apa yang anda faham tentang kata hubung. Sila tagkan di bawah assignment yang cikgu kasih. So, sila klik assignment. Cari site cikgu tu, kemudian anda tagkan jawapan anda. Contoh jawapan, okey, saya mengetahui kata hubung ada 3 jenis dan yang lain. Murid-murid, kita tengok apa itu kata hubung pancangan relatif. Kata hubung pancangan relatif ialah kata yang berfungsi untuk menghubungkan klausa utama dengan klausa kecil dengan menggunakan perkataan yang. Mari kita lihat contoh yang diberikan. Contohnya, kita terdapat dua ayat tunggal, iaitu yang pertama, drama itu memenangi anugerah Pani Buang, dan yang kedua, drama itu ditulis oleh Bahari Zaman. Kita menggunakan kata hubung relatif yang untuk menyambungkan kedua-dua ayat tunggal itu menjadi ayat majmuk. Ayat majmuk yang terhasil ialah drama yang ditulis oleh Bahari Zaman itu telah memenangi anugerah Bani Buang. Kita tengok contoh yang kedua, okay, iaitu pemuda itu disaman. Pemuda itu telah membayar dendanya. Kita gunakan juga perkataan yang menyambungkan kedua-dua ayat tunggal itu. Dia menjadi pemuda yang disaman itu telah membayar dendanya. Kita tengok slide yang ketiga. Kita tengok ayat tunggal dulu. Anggota polis itu tidak mengikut prosedur. Anggota polis itu akan disiasat oleh pemerintah. Siapa boleh baca ayat pancangan relatifnya? Okey, saya pilih Amisha. Okey, Amisha, bangun dan bacakan. Anggota polis yang tidak mengikut prosedur itu akan disiasat oleh pemerintah. Okey, betul. Kita tengok yang keempat. Okey, gadis yang baik, peketi itu telah ditinggalkan oleh kekasihnya. Ayat tunggal, gadis itu baik peketinya. Gadis itu ditinggalkan kekasihnya. Okey, terus contoh yang kelima. Siapa tahu ayat tunggal di sini? Jessica, sila baca. Bacakan ayat majmuk tu. Pesakit mental yang mengangkut orang ramai itu telah ditahan pengawal kesihatan. Okey, bagus, betul, duduk. Kita tengok yang keenam.
Bumi Aceh dilanda tsunami. Bumi Aceh telah dibangunkan semula. Kita guna yang untuk menyambungkan dua ayat tunggal ini. Dia akan cari. Kelas minta tolong seorang bacakan. Okey, Anjula. Bumi Aceh yang dilanda tsunami telah dibangunkan semula. Okey, bagus. Sila duduk. Kita tengok contoh ke-7 dan ke-8. Okey. Anak Encik Musyir menuntut di Universiti Al-Azhar. Anak Encik Musyir akan mengajar di madrasah itu. Ayat pancangan relatif yang ini ialah anak Encik Musyir yang menuntut di Universiti Al-Azhar akan mengajar di madrasah itu. Yang ke-8. Okey, pelajar itu menyelamatkan wanita tua. Pelajar itu diberi sijil keberanian. Sekarang ayat pancangan relatif dengan menggunakan perkataan yang ialah pelajar yang menyelamatkan wanita tua itu diberikan sijil keberanian. Kita terus dengan kata hubung pancangan komplement. Okey, tadi apa yang kita belajar ialah kata hubung pancangan relatif, iaitu perkataan satu saja. Perkataan apa? Yang. Okey, yang. Bagus. So, sekarang kita teruskan dengan kata hubung pancangan komplement. Okey, kata hubung pancangan komplement ini digunakan untuk menghubungkan klausa utama dengan komplement atau pelengkap dengan menggunakan bahawa dan untuk. Untuk kata hubung pancangan komplement, kita belajar dua perkataan. Okey, saya ulang. Satu ialah bahawa, satu ialah untuk. Kita belajar dua. Yang tu untuk pancangan relatif. Untuk dan bahawa ialah untuk pancangan komplement. Kita hari ini belajar dua jenis kata hubung pancangan, iaitu relatif dan komplement. Kita tengok contoh ayat. Pengetua sekolah itu berkata, kadar kelulusan pelajar telah meningkat. Apa ayat majmuk pancangan komplement? Yang ini ialah pengetua sekolah itu menyatakan bahawa kadar kelulusan pelajar telah meningkat. Cikgu menjelaskan tindakan ahli melulu. Ayat majmuk sepatutnya apa? Cikgu menjelaskan bahawa tindakan ahli melulu. Kita tengok lagi contoh. Para pelajar harus sentiasa ingat kejayaan dalam peperiksaan banyak menentukan masa depan mereka. So, ayat majmuknya ialah dengan menggunakan kata hubung pancangan komplement. Okey, so kita guna bahawa untuk sambung. Para pelajar harus sentiasa ingat bahawa kejayaan dalam peperiksaan banyak menentukan masa depan mereka. Okey, bagus. So, ini contoh semua ialah menggunakan bahawa sahaja. Kita tengok dalam latihan yang cikgu sediakan. Anda akan type jawapan. Okey, di sini saya kena typekan. Okey, kita menggunakan cara random untuk memilih pelajar yang menjawab soalan cikgu. Bersedia? Cikgu nak tanya. Apakah kata hubung pancangan relatif? Kata hubung pancangan relatif ialah? Yang. Sekali lagi? Yang. Okey, betul. Duduk. So, orang lagi. Sorry. I know. Okey. Sekarang cikgu nak tanya. Apakah kata hubung pancangan komplement? Boleh jawab? Dan? Okey, bagus. Ok,
Okey, duduk. Okey, itu sahaja untuk perkembangan ini. Okey, sekarang saya nak anda semua menaikkan apa yang anda belajar di dalam buah ini. Maksudnya contoh, saya dapat mengetahui penggunaan kata hubung panjangan relatif. Okey, anda tap dalam buah bawah tu. Kelas kita sambung, iaitu kita sekali lagi memantapkan kata hubung panjangan relatif dan kata hubung panjangan komplimen yang akan kita belajar dengan flash yang di bawah. Kata hubung panjangan yang tadi kita belajar relatif. Wanita yang berbayung itu ibu saya. Okey, seterusnya. Kata hubung panjangan relatif hanya satu, iaitu perkataan yang. Kita pergi ke komplimen. Cikgu ulang. Kata hubung panjangan komplimen yang sering digunakan ialah bahawa dan untuk. Okey, baiklah murid-murid. Selepas tengok phrase tadi, sila rujuk link yang di bawah. Kemudian membuka link ini dan membincangkan jawapan anda dalam kumpulan. Seterusnya, sila taipkan jawapan anda di Padlet yang disediakan. Ini. Murid-murid, nampak latihan ni? Anda sekarang boleh berbincang dalam kumpulan untuk menjawab soalan cikgu. Murid-murid, sila berbincang. Mari kita tengok jawapan kumpulan D. Soalan pertama, pengusaha restoran meletakkan makanan di atas pinggan. Pinggan itu bersih. Jawapan sepatutnya, pengusaha di atas pinggan yang bersih. Okay, kita bincang yang ketiga. Pemuda itu disamar. Pemuda itu telah membayar dendanya tadi, ada kan? Bahawa? Ya. Ini semua latihan kata hubung panjangan relatif. So sepatutnya pemuda yang disamar itu telah membayar dendanya. Teruskan. Okey, sekarang latihan kata hubung panjangan komplimen. Okey, murid-murid ambil perhatian, sila tengok sini. Ketua Pengarah Kesihatan mengumumkan sesuatu. Kematian akibat wabak denggi semakin meningkat. Okey, ayat sepatutnya? Majulah. Sepatutnya Ketua Pengarah Kesihatan mengumumkan bahawa kematian akibat wabak denggi semakin meningkat. Seterusnya, pengetua menjelaskan sesuatu. Kelas tambahan akan mula diadakan pada bulan Mac. Okey, Syarul. Pengetua menjelaskan bahawa sesuatu kelas tambahan akan mula diadakan pada bulan Mac. Okey, betul.
Saya mahu menjelaskan sesuatu. Keputusan yang saya buat adalah untuk kebaikan kita bersama. Siapa ada keyakinan? Boleh cuba. Salah tak apa? Okey, ulang. Kincik. Saya mahu menjelaskan bahawa keputusan yang saya buat adalah untuk kebaikan kita bersama. Okey, betul. So, maksudnya anda sudah faham tentang kata hubung pancangan relatif dan kata hubung pancangan komplement. Okey, kita terus kepada perkembangan 3. Saya perlu anda menjawab secara lisan, iaitu membina 3 ayat. Iaitu dengan menggunakan yang, untuk dan bahawa. Okey. Anda cuba tulis ataupun cuba buat ayat dalam buku latihan terlebih dahulu. Tuliskan 3 ayat dulu. Nanti saya pilih secara random orang itu perlu bacakan ayatnya. Saya tengok betul atau tidak. Kita pilih calon untuk menjawab. Mana dia? Okey. Kenhui, sila bacakan 3 ayat yang anda bina itu. Saya pergi rumah Ali untuk mengulang haji. Okey, betul. Bag yang bernama Nike itu ialah kepunyaan saya. Okey, betul. Dia memberitahu saya bahawa dia tidak pergi ke sekolah. Okey, bagus. Okey, semuanya betul. Sila duduk. Lagi seorang sahaja. Kita tengok siapa yang betul. Ati, Su, Ting. Mana dia? Okey, sebelah sana. Okey, Suting, sila bacakan 3 ayat yang anda bina tu. Ibu Ali membeli baju yang cantik kepada Ali. Okey, betul. Yang kedua? Saya berbuat begitu untuk kebaikan kamu. Okey, betul ni juga. Ketiga? Kami yakin bahawa yang dikatakannya itu benar. Okey, betul semua. Okey, Suting, boleh tutup. Apa yang kita belajar hari ini? Okay. Satu, kita telah mengenali kata hubung pancangan relatif dan tentunya. Satu, kita telah mengenali kata hubung pancangan relatif dan yaitu ya. Kedua, kita juga mempelajari kata hubung pancangan komplement yaitu bahawa dan untuk. Okay. Saya berharap dengan penggunaan Frog VLE ini dapat membantu guru dan murid-murid. Menggunakan Frog VLE ini memang membantu PTP dan kerja sebab ataupun tugas mengajar semasa mengajar.